Terima kasih kena menonton channel ini. Sebelum kita teruskan pada isu-isu semasa, sila tekan butang subscribe, like, dan share. Sila tinggalkan komen Anda untuk penambahbaikan. Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, keputusan mahkamah yang buruk perlu disemak di parlimen. Berita sepenuhnya, saya menghormati keputusan Mahkamah Persekutuan dalam kes Malaysia Kini berkaitan isu penghinaan mahkamah. Walaupun saya menghormati keputusan itu, tetapi saya tidak bersetuju dengan keputusan itu kerana tidak sesuai dengan perkara 10 Perlembagaan Persekutuan yang menjamin kebebasan bersuara dan menyatakan fikiran. Bagaimanapun, kebebasan mahkamah untuk mentafsir undang-undang dan akhirnya membuat keputusan perlulah dihormati dan kebebasan mahkamah itu dilindungi serta dipertahankan, betapa buruk sekalipun keputusan mahkamah itu. Negara kita Malaysia mengamalkan prinsip pengasingan kuasa antara tiga cabang eksekutif, kehakiman dan perundangan, yaitu parlimen. Walaupun penghakiman mahkamah atau keputusan mahkamah berkuat kuasa sebagai undang-undang, tetapi kuasa terakhir untuk menggubal undang-undang terletak secara eksekutif pada parlimen. Ahli-ahli parlimen adalah penggubal undang-undang sebenarnya. Justru itu, keputusan-keputusan mahkamah yang tidak baik yang jika dibiarkan akan memberi kesan undang-undang yang buruk seperti dalam kes Malaysia Kini ini hendaklah dibetulkan di parlimen. Tugas ahli-ahli parlimen ialah menggubal undang-undang baru atau memindah undang-undang sedia ada supaya mahkamah dapat mentafsir undang-undang itu dengan jelas seperti yang diniatkan oleh parlimen. Kesimpulannya, penggantungan parlimen sekarang perlu ditamatkan. Darurat juga mustahak ditamatkan segera. Parlimen mesti berfungsi semula. Keputusan-keputusan pihak eksekutif atau kabinet kerajaan dan keputusan-keputusan pihak mahkamah hendaklah disemak oleh parlimen. Itulah yang dimaksudkan sistem pengasingan kuasa dalam sebuah negara demokrasi. Ditulis oleh Hasan Abdul Karim, anggota parlimen Pasir Gudang, dipetik dari Malaysia Kini. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.